pergi track Apostle kalau sempat. Apa tu? Dia jalan je satu jalan Great Ocean Road lah. Tapi semua stop lah. Buat telukung. Oh, tea Lebanese. Oh, bawa telukung Lin. Kak Nida, Lin bawa biasa bawa. Kakak bayang macam ni buat apa? Macam ni pun okey. Tapi Lin kena macam tu je. Tapi very sunny ni guna orang tahan sejuk ni. Budak-budak ni lah pakai tudung untuk sistemen. Nak semayang. Dah semua ni tak boleh nak tambah-tambah banyak-banyak hari ni. Lebanese bread dia. Inti daging. Eh lembut, memang lembut sangat. Bot je ha. Nanti yang bau-bau dah kan. Kak tolong ambil kain tak? Sedap. Kain tak boleh ambil tisu. Sedap. Okay. Day 2. Day 2 berapa bulan lah? 15 of March. Oh tengok rumah orang depan tu. Cantik apa? Ada bunga apa lah? Semua rumah satu sebuah-sebuah ni tengah buat. Ni rumah sebelah ni rumah orang India. Dia ada tanam pokok bunga. Semua rumah sebelah dekat dengan sekolah dia orang budak-budak ni. Masuk P terus handbrake. Engage handbrake ya. Masuk D dia terus release. Really? Tak ada handbrake. Tak ada handbrake, tak ada late brake, semua tak ada. Okey. So auto cruise mana lah? Tekan mana? Auto cruise. Tak apa. Oh tak ya. Ni. Ha situ? Ha. Mana auto cruise? Oh sini kebanyakannya pakai auto cruise lah sebab speed limit ni senang nak control. So kita nak pergi mana? Dah set dah. Kita pergi mana dah set dah? Minyak kat mana? Minyak bawah ni. Jari minyak apa? Ha tu ya. Minyak nanti kita isi sikit. Ni almost penuh ni. Jalan je lah. Eh dah pasang aircon ke belum? Panas pula rasa. Man, where is the aircon? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. So kita day 2 kita nak pergi tengok beach. Tak rumah-rumah kat sini ah. Ni ada tanah kosong lagi. Oh, step mine. Semua pakai certificate lah. Memang kena. Wajib. Oh, ni nak jual lah. Dia ni nak jual ni. If the police come, I will show Maman. Because I don't live here. He's the one who live here. Banyak India kat sini. Banyak India kat sini lah. Who's wearing the seatbelt? Go, where's your school? Yeah, mine. Please, help me. Help me tuck in my seatbelt. Please. Kenapa macam tu? Saya apa sih? I cannot see anything. Ayo, why? Maunya badan bukannya besar. Where is it? You're sitting on it. I'm sitting on it. I don't feel anything. Ayo. Wah, cantiklah rumah-rumah dia. Very nice. Why so difficult? Okay, thank you. This is your school, right? This is your school. This is your school. Okay, tomorrow okay. We'll walk to the school, okay? I'm walking distance to the school. But this is not my this eye class. This is not my class. You said you have so many playground, right? Yeah, they have a how many? Playground. How many playground? I don't know. Yo, lajunya. You're not in the what? Grades. Grades. What is that? Oh, different grades, different playground. You still in kindergarten? One eye. Oh, so cool the weather. Cantiknya. Tapi tak tahu, diorang tak sempon kot. Kita sempon. Yeah, of course. It won't be the same. Eh, Hussein, how old are you? This year? I'm six. I'm six and I'm turning seven. Oh, turning seven. When? Turning seven, huh? Betul lah, dia lahir 2013 June. Okay. June 27. Where are we heading to apa? We are heading to Geelong. Geelong? Apa tu beach ya? Yelah, some beach. Another big city.
south. So sini had limit 110 km/h, tak boleh lebih, nanti polis tunggu kat tepi jalan. So kadang-kadang ada setengah tempat dia 60 aja. Sorry, 110 aduh. Sayang, pun kereta tak ada, jalan lengang. Mungkin highway je orang boleh buat lagi. Selalu 60. So cantiklah area point Cook ni. Area point Cook ni memang rumah sebuah-sebuah cantik lah. Dan tengoklah, dia new housing area. It's a new housing area. So banyak juga rumah yang masih fosil. So kalau ada duit nak duduk, nak migrate, okay juga sini. Okay, ni dia punya island. Dia punya Raubab Island pula. Orang ni rajin sikit lah tanam-tanam pokok bunga ros. Ask your mommy to plant a rose, Husin. Ask your mommy. Oh, strawberry. Please plant a tulip too. A tulip. Yes, tulip flower. Very nice. Oh, you see like this one? Wow. It's not, this is not the tulips. But ask your mommy to plant a tulips. My neighbor has a sunflower. Wow, oh, that's nice. A big flower. A big flower. Okay. Okay, kita on the way nak pergi Geelong. So kita dah lepas housing area. Kita lalu kat kawasan-kawasan macam ni lah, tanah-tanah lapang. Mamat, when did your dad buy this car? Remember. It's a hybrid car, eh? Very nice car. This year or last year? I think it was last year. Last year. Because I don't remember it. Yeah, pronunciation. Yelah, sebab dia membesar kat sini. Dia akan sebut lah macam Syafiqah. Last year. Macam Syafiqah kan cakap. T tu pun sebab T, Pari. Syafiqah kan. Okay, banyak tanah-tanah kosong. Jalan pun tak banyak kereta, lapang. Ni belah sana. Belah sini. Okay, tiga lane belah sini. You bila macam boring dengan ni kan? Jangan lah pun. Nanti we space. Tak apa, I nak. Awesome. Dengar tu. I don't know if there's pork or not. Oh, there's good. What? Pork. You are a good Muslim. That is a good answer why you didn't go to the canteen. I'm impressed. Belah sini yang nampak macam ada ladang ternak-ternak. Oh, tu caravan. Bukan, tu baru caravan. Caravan. Lori. Caravan park model. Yang sini macam ternakan kambing lembu tadi nampak. Ada gambar dua kereta kat side mirror. Apa nak kena ada lah ni. Ni apa? Service center 5 kilometers. I slept very late last night and I woke up early. Ferrari? Parts dia kot. Apartment dia ke, parts dia ke. Baguslah kereta ni. Kereta ni dia warning bila kita exit, bila kita lalu speed camera ya, dia warning kita. Apa sih? Berapa ringgit? 119. 119 unleaded. BP liter river gallon. Ni kau nak buat ya? Apa dia? Ini ke kanan. Tu asli lah. Mama tak tahu. Station kena off. Enggak. Okay. Mama, what car do you like? Please obey all traffic regulations. Tak boleh laju lah. Oh, you like Tesla. You are same with Abang Syafiq. Also like Tesla. So kita nak corner pun walaupun why kita like kena pakai Tesla? Kena pakai signal. And Tesla dapat laut. Look at the beach. Yeah, we near to the beach. Yeah. Wow, I can see the Ferris wheel. We're near to the beach, Jane. Ada Ferris wheel.
See the Ferris wheel. Yeah, I always wanted to go to the Ferris wheel. But when I was small, I thought the Ferris wheel, I could be stuck on the Ferris wheel. And I could fall. You're stuck on top of the Ferris wheel. Ma, kena bagi signal. Tak bagi signal corner. Corner pun kena bagi signal. Sini banyak orang putih melepak lah tu. Yalah ada kat Mama. Ba, tengok depan. Eh Mama, you want to try this? Ni orang putih banyak mengopi-ngopi. Kat area orang Mat Salih banyak mengopi. Rasanya Malaysia ikut sini apa dia apa pergi market kat Singapura. Ba. Cunningham Pier. Oh. Cunningham Pier. Kenapa cerita? Rasa, ya. What I keep saying to you? Parking lah, cik parking. Wah, sejuk pula. Dah letak pakai jaket ni. Sejuk. Sejuk. Matahari tak apa ada, mendung. See? Oh, buah dia dah start dah. Uish, Abang Nani dah start ambil jerit lah. Mak Salih pun pakai jaket. Takkan kita pakai jaket? Masalah pun sejuk. Abang Nani Mak Salih. Biarkan dia. Abang Nani Mak Salih. Keluar pakai t-shirt tu, biarkan dia. Kan dia sejuk kan dia. Kan dia nak tengok Mak Salih semua jaket. Kita itu pakai. Ini dah, sini ada satu universiti. Dia punya kampus kat sini. Tapi tu Cik, kalau nak ambil. Itulah, kita kena ambil offer letter dulu. Kan? Offer letter dulu. Apa dia di universiti apa? Abah Deakin. Ah, Universiti Deakin ya. One of the top 10 university in Melbourne. Dia orang top 10 kita, tapi dia popular lah. Ah, top 10. Pak Tih kata top 10. Sejuk bagi angin. Oh, tai tai. Oh, yo yo. Tahan dia orang ni pakai sweater je. Tak tahan angin dia tu kan. Oh, tu ambil dengan palung. Dia dah budak. Mama ni sebab kat luar tu kan dulu lagi. Okay, ambil gambar ni abah dengan dia orang. Oh, angin tu tak tahan tu. Sejuk kan, Lin? Angin tu. Toilet pun campur. Mendung lah hari ni. Matahari tak ada. So, pemandangan tak apa nampak. Ini banyak sen. Sekarang banyak anasi-anasi. Ha tu Deakin. Ha tu nama Deakin tu ha. Ha. Deakin Universiti. Angah, Era, Akil, Kak. Universiti dia. Ha. Stand apa? Ikon dia. Ikon Geelong. Kayu, batang-batang kayu je ni. Ni ikon dia. Tapi tu. Oh, ni macam orang. Dia macam promote sport sukan air kan? Eh? Kan. Ni macam lifesaver. Oh, lifesaver. Yang swimming. Macam Baywatch. Baywatch. Mana ke yang nak bergambar tadi tu? Oh. Apa yang Abang Nani ambil tu? Weh, gambar apa tu? Lekas.
Dia ambil gambar ya. Ha? Bikin. Bikin ini apa ni? Banyak betul. Kita berlatar belakang kan Deakin University. Deakin University, one of the top 10 university in Melbourne. This is the pier, Cunningham Pier, and this is the icon. Apa nama tu? Icon yang blok-blok kayu tu. Deakin University. Hai, siapa lah yang dapat belajar kat sini nanti? InsyaAllah ada lah ya. Tu tempat chopper kita nak sewa kan, jalan-jalan nak chopper. So sini banyak orang minum-minum. Geelong, kita pergi Geelong ya, Geelong. Dia ada hotel. Okeylah, sini banyak. Sini tak banyak action lah. Sini memang banyak Aussie, betul-betul original lah. Geelong ya. So siapa nak sewa chopper, okeylah, bolehlah. Mana chopper tu? Range dia. Okay. I don't care. Apa je lah. Okay, Husin, what is this? Ayah buka. Jangan panik. Lalu ni lah ranch semua ni. Ni pokok apa ni? Oh, pokok olive. Olive lah. Ni pokok zaitun. Adik, ni pokok zaitun ni. Biri. Abang laju sangat. Tak nampak biri-biri. Lem, lem. Sheeps. Dia panggil sheeps. Oh God. Reduce speed. Reduce speed. We are approaching Great Ocean. Dah nampak dah laut-laut dia sikit. Ada parking 300 meter. Dah ada start dah. Jumpa rumah-rumah orang. Kat sini memang semua rumah sebuah-sebuah lah. Rumah banglo-banglo sebuah-sebuah. Tak macam UK kan. UK banyak rumah-rumah teres. Sini tak. Sini rumah-rumah sebuah tu. Apa dia, Kil? Apa? Sekarang 80 km. Kil dah nampak laut dah. Sungai nampak dah laut. Yes. Dah nampak laut. Oh yes. Okay. Kita kena corner. Oh, dia tu dia. Okay, kita turun lepas ni. Sejuknya. Gerimis. Lindido. Angin kuat sangat. Hello.
raining, it's raining. Eh, kenapa tak pakai ni? Put, ah? Haida. Haida. Bapak dia panggil dia Haida. Mak dia panggil dia Muhammad. Krimis. Eh, meh, meh, meh. Sarah. How old are you, Sarah? 9. Where are we, Sarah? Where? I don't know. Great Ocean. Great Ocean Road. Yeah. Great Ocean Road, Melbourne. Is it in in Victoria? Okay. Oh, sejuk. Where's your picture? Your photo? Yeah, so, like, I don't see. Not yet. Dah. Now go to the beach. I don't think so. You see, there's no beach. Small one. Tiny beach. No, it's not. It's around. It's raining. It's raining. It's raining. Dia orang ada jalan turun bawah. Ha. Nak turun? Yep. Yang lain tak nak, tak nak turun? Ajib, dia nak naik lah jenuh. Tak sini. Badan kuat dah lagi. Tadi? Ha-ha, biar dia. Tapi bila berhenti dia tak nak tidur. Eh, Haida, you see orang main paragliding lah. Yeah, it's a little bit dangerous. Might hit. Might hit. Of course, they are professional. They know how to handle it, how to control it. This is the Great Ocean. Ombak dia kuat tu, takut. Eh? The Great Ocean. Jadi ada orang tadi surfing. Where's that boy yang mulut berit? Hey, peace yo. Later you see my money, okay? Okay. Orang kebal. Tendanya turis. Taiwan, tak adalah, dia orang tak bagi sekarang ni. Okey, ni Queen's Park Walls. Taiwan, kes tak banyak. So, kita nak pergi. Welcome to Teddy's Lookout. So, belakang depan tu ocean. Ini macam park dia. Ah, sejuk. Sedap. Nyaman je. Walaupun dah tengah hari. Kita dah masuk Zohor dah sebenarnya. So, kita sekarang ni tengah nak cari tempat untuk berkelah. Makan-makan. Wow, the view is so spectacular. Yes. So, what's wrong with this girl? Hey, Hussein, what are you doing here? Oh. Oh, tahan sejuk orang tu. Kebal nampak. Oh, berangin lah. Sejuk, berangin-angin dia tak tahan tu. Tak apa. That's the road. Laut lepas, laut Pasifik. Wow, sejuk. Untung bawa jaket, sejuk. That's the Great Ocean Road. Thank you.
jadi late dah. Oh, tu lah Kate tak nak buat jaket. Tak. Apa dia ni? Oh, nak ambil gambar siapa? Syasha? Ya. Tahan tu, ni ni orang ni kebal. Si fotografer, model. Tu boleh ke tu? Ah. Sugulah abang Ki tolong. Ha, Syakil tolong. Ya, salah wei. Another one. Wei, Syakil. Apa ni? Macam tunjuk arah lah sini jauh pemana. Ha? Of everything kan. So tunjuk New Zealand mana, Darwin mana. Oh. New Zealand mana, Darwin mana? Ha. Tak, dari sini. Ha. New Zealand Wellington. Oh, arah sini. Arah Teddy lock out. Oh, sini kita Teddy locks out. East. Okay, lagi satu nak pergi mana? Cape Town. Australian Antarctica Territories. Hobart. Oh, ni pergi Tasmania. Ni pergi Wellington, New Zealand. So, ini akan pergi ke Darwin. Ballard. Cape York. Okey, di sini kita tempat kita berkelah. Makan nasi goreng, makan spaghetti semalam, makan kebab. Eh, apa nama tempat ni? What is the name of the place? Teddy. Hah? Aduh, Australia pula katanya. Ni ada lagi ke dalam tu. Tu parking. Tempat piknik. Tapi tak berapa, dia tak berapa jaga kebersihan lah. Tempat barbecue. So kita orang pun dah selesai makan. Oh, siap bawa kursi. Ha. Bawa kursi bagai. Ha. Bawa bekas. Ha. Mahal lah bekas ni. Nak pergi carilah. Thermal Magic Cooker. Habis licin lah. Oh, tak akhir yang mengambilkan last. Sebelah dia Maghrib. Nasi goreng. Maghrib tu majoriti Muslim. Nanti dah pesan dah mungkin. Kalau kita, dulu lah. Dulu kalau nak pergi. Wow. Woo, lembu je. Aju nanti limau kereta. Tak apa nampak dek sebab mata. Sebab matahari kan. Tahu pun nampak. Wah, ada tri soto. Oh, jalan tak lari. Tak semua pula. Allah. Oh, dah kena
turun sekali. Oh, tadi Abang Nani kata tak ada kereta ni. Dia tak tahu. Dia tak tahu. Tapi kereta kami minyak kan? Tak. Oh. Minyak pun tak suka. Dia buat kalau auto cruise berapa kilometer sejam ni? Lenset kan. Dia suruh pegang. Oh, lenset kan. 90 atau lepas? Lenset 96. Tu place itu yang Haji kata tu place safe dia. Nampak tak? Nampak? Dia tuan dia sampai dia sampai dia jalan sendiri. Tapi dia jalan sendiri pegang jap. Oh, dia kena pegang lah, ya. Itu yang dia kata dia tidur kan. Nanti dia mengharap dia bawa kereta kan. So dia Haji selalu set 80 ya. Auto cruise. Kalau 100 Haji set 56. Ha, okey. Okeylah kan untuk kalau penat sangat. Ya, tak adalah. Ni. Oh, cantiknya. Oh, cantiknya. Patutlah sekejap. Okay, nak tengok tempat tu. Okay, kita nak tengok tanaman lin yang semalam kita tak sempat tengok. Ah, tengok pokok kari dia gemuk walaupun kecil. Pokok daun sup dia apa nama ni? Lupa dah. Ni set daun-daun parsley dia. Tengok pudina dia. Gemuk ya amat ha. Besar ha. Wangi. Wangi. Sedapnya bau laksa. Daun seleri dia. Ha, tengok daun kesum dia gemuk. Subur je kat sini. Sedap bau daun kesum. Itu tanaman-tanaman dia yang lain. Ini backyard dia lah. Air tepi. Ini rumah dia. Ini tepi dia. Sebelah ni rumah India, belakang rumah Cina. Dah tak ada orang putih je kat sini. Banyak orang Asia je. Ni pokok apa ni? Kata dia pokok apple, pokok lemon, pokok lime apa semua. Ni pokok lavender. Tak tahu pokok apa. Ni pokok lemon. Haida, Ojek, Husin, tunggu siap. Ni bagus. Ni tempat rehat. Malam-malam boleh tengok stargazing. Stargazing. Kelebihan dia, dia pakai carpet artificial, rumput artificial. So kita boleh pakai kaki ayam stocking. Dia mau main ke sana. Sarah dalam rumah. Mak Long ikut pintu washing tadi. Okey, pokok pelam. Kita tengok pokok pelam ni boleh hidup ke tak? I haven't been here. Oh, tempat ambayan Lin kat sini. Lin sidai baju kat sini. Oh, still boleh keluar kat pintu tu. Ni pintu garaj. Dah sampai rumah syok pula. Angin ni adik. Rupa pun syok. Sedap. Okay, Sin. Jom kita masuk rumah.